termasuk abang. Baik. Cik. Hello. Run. Bagi aku. Hello. Assalamualaikum. Hello, selamat petang. Hello. Hello, selamat petang. Kau tahu siapa ni? Saya bercakap dengan siapa? Hello. Ada apa ni? Di sini IPK Sabah. APK Sabah? Ya, IPK Sabah sini. Okey. Bagian komersial. Okey, kenapa? Okey, sekarang ni ada kena ada buat pelanggaran Kau apa? daripada Kepong ke Sabah Barang apa? dan IC dan 8 keping KSDM. Barang apa ni? Sekarang ni telah ditahan di Pos Laju Sabah ya. Sekarang ni saya perlu ambil keterangan adik encik. Sabah apa? Ambil keterangan di pihak kami supaya Yelah, Sabah apa? Sabah kat mana? Kota Kinabalu Sabah. Kau hantar barang apa kat Sabah? Tak tahu. Hello. Sekarang ni saya minta supaya adik encik ni dia kata pihak Pos Laju Dia hantar barang apa ni? yang Dia hantar barang apa? okey, caranya sistem aduan ni pihak Pos Laju ada buat aduan. Sekarang ni bungkusan tersebut dihantar daripada Kepong ke Sabah ya. Okey. Sekarang ni telah mengandungi 8 keping KSDM dan 1 IC kepunyaan adik encik ni. Macam mana pula isi dalam tu, Tahu. Cik tanya pada adik encik macam mana IC cik ni. Macam mana? Tak, macam mana isi dekat sini? Kau ni kepun. Tak tahu. Ini salah di undang-undang ya. Hello. Ini salah di undang-undang cik. Sedap kan ni? Awak sedar ya. Saya dah minta bahawa pihak mereka akan mengambil tindakan di atas nama encik ni. Muhammad Anwar bin Muhammad Ibrahim ni atas nama adik encik. Okey, encik dengar sini ya. Okey. Apa yang saya jelaskan? Okey, baik. Sekarang ni saya tanya kepada adik encik kata betul dia tak ada hantar. Okey. Sekarang ni kalau betul dia tak ada hantar, tolong bagi keterangan di pihak kami. Baik. Baru pihak kami ni tahu Baik. adik encik ni ada buat pelanggaran atau tidak ya. Ha. Dan kami akan hantarkan laporan ini kepada pihak Pos Laju supaya mereka tidak mengambil apa-apa tindakan di atas nama adik encik ni. Baik. Okey, lepas itu, lepas kami jalankan ambil laporan keterangan dan laporan ni daripada atas adik encik ni, baru kami akan adakan anggota untuk jalankan siasatan lebih lanjut di cawangan Pos Laju tersebut. Untuk ambil bungkusan tersebut. Okay, jelas? Tak, saya... Bagaimana ni? Nak buat macam mana ni? Beritahu aku macam mana ni? Ha? Barang apa? Tak, barang apa yang dihantarnya? Okey, baik cik, dengar sini ya. Saya perlu ambil keterangan adik encik dulu. Sama ada adik encik ni di pihak yang benar ataupun tidak. Okay, jelas? Kebenaran itu sebuah perkara yang ditentukan oleh rakyat. Rakyat yang menentukan. Okey, boleh saya tahu saya bercakap dengan siapa sekarang ni? Saya, Datuk Seri. Datuk Seri apa cik? Datuk Seri Ajit. Malu aku bosku. Ajit. Ajit ya? Malu apa? Sekarang ni, bila awak buat begini, perkara yang tak baik. Awak sekarang ni melakukan kesalahan. Ya, ini memang satu perkara yang saya rasa di mana rakyat hari ini ditipu oleh skema-skema di mana hari ini mereka berpendapat yang hari ini mereka sendiri terpedaya oleh skema-skema ini di mana bila kita terkena COVID, Corona, semua perkara ini masih ada lagi rakyat yang ingin mengambil kesempatan. Maksud cik apa ni cik? Saya kurang jelas. Perkara jelas tak jelas bukan perkara. Maksudnya, hari ini seorang rakyat telah pun menfitnah seorang rakyat dan mengatakan beliau itu di scammer. Dan perkara ini terjadi betul-betul. Okey cik, sekarang saya perlu ambilkan keterangan encik ni. Hari ini rakyat berada di bawah tampuk kepimpinan yang betul. Di mana keterangan itu saya sudah beri keterangan. Bila keterangan itu perlu diambil di mahkamah. Bukannya di luar. Sebagai rakyat Malaysia, kita semua perlulah berfikir. Malu apa? Halo.
Halo. Ya, apa lagi Encik nak? Boleh bagi tahu kepada kami ni? No, I'm speaking to you. Boleh saya tahu saya bercakap dengan siapa ni? Datuk Sri Haji apa ni? Saya Datuk Seri Haji. Malu apa, bosku? Bosku. Cik Bos ni. Saya ni begitu yakin ya, di mana hari ini sudah-sudahlah sebagai rakyat Malaysia yang berbilang kaum, yang cukup makannya, cukup pakainya, melakukan kerja-kerja scammer ini satu perkara yang tidak baik. Di mana hari ini saya sendiri melihat perkara ini satu perkara yang cukup membimbangkan rakyat. Di mana rakyat hari ini dilanda kesusahan. Mana-mana Datuk Senang Jack. Cik dengar sini. No. It's not about I listen to you. You have to listen to me. Perkara ini satu perkara yang perlu dititik beratkan. See? Silent already. You know, you don't have any point to speak to me, you know. You know what I mean, you know. Because of what? Because of you and guilty. Di mana di dalam kesalahan, melakukan sebuah kesalahan, di dalam satu kepada rakyat, hari ini rakyat marah. Di dalam tampuk kepimpinan negara, rakyat cukup marah. Bila ada scammer-scammer sebegini, yang mengikis duit-duit rakyat, rakyat sengsara. Kerana segelintir masyarakat begini yang menipu rakyat. Kangkung dulu naik, sekarang ni dah turun. You agree with me, right? No. Nama saudara apa? Apa nama saudara? Sarjan Azlani bin Palan. Sarjan apa? Azlani bin Palan. Sarjan Azani bin Palat. Ya, Palan. Bila I dengar nama pun dah rasa tak berapa nak sedap, you know. Orang kata kalau nama tak sedap, perangai jangan tak sedap. Ini yang saya nak bawa tuan-tuan dan puan. So why not you guys follow me. Kita bangunkan sebuah negara yang bebas scammer. Sebuah negara yang orang kata berpandangan jauh. Bebas scammer. Kita tidak mahu menjadi seorang rakyat Malaysia yang kaki menipu macam ni. Can I spell your name again? What your name? Sarjan apa tadi? Sarjan Palat apa? Sarjan Azlani bin Palan. Ya. Mana Cik tahu kami skema? What are you talking about? You're already talking about that, you know? Hello. Yeah, it's me. Talking about me, yeah. Ya, Datuk Sri. Dengar sini. Yeah. Macam mana Datuk Sri tahu kami skema? Bagi saya 5 sebab. You want me to be 5 sebab, right? 5 sebab. Why we need the 5 sebab? I only can give you 1 sebab. Satu Malaysia. Ini yang saya nak perkatakan. Bagi saya 5 sebab. Macam mana Datuk Sri tahu kami skema? I say 1 sebab. Kenapa perlu ada 5 sedangkan rakyat boleh bersatu dalam satu Malaysia? Jelas ke tak, Datuk Sri? Are you not listening to me? Hello, Anna, are you not listening to me? Ya. You listening, right? Saya sudah perkatakan sebab saya anak muda. Sekarang ini, masa anak muda pula memberi saya sebab kenapa anak muda ingin men-scammer rakyat Malaysia. Anak muda bangkit. Janganlah terus kita menipu rakyat Malaysia yang bekerja siang dan malam tanpa mengenal perih dan ketih. Apabila mereka mencari sesuap nasi, tuan-tuan dan puan-puan terus mengeras scammer, menipu rakyat Malaysia.
terus menggondol duit diorang di dalam bank. Dengan mengatakan itu, mengatakan ini, memberi anak tuan-tuan dan puan-puan makan duit haram. Bagaimana nanti bila anak tuan-tuan dan puan-puan makan duit haram? Daging itu menjadi daging haram. Bila daging menjadi daging yang haram, anak tuan-tuan dan puan-puan akan menjadi anak haram. Jadah. Semoga tuan-tuan terus insaf. Kalau kamu tahu, berhentilah menjadi seorang scammer. Kerana scammer itu haram. Kalau saya tak dapat jadi menteri, saya jadilah scammer. Boleh tak? Siapa suruh beli Lamborghini? Beli sahaja kancil turbo, sama lajunya dengan Lamborghini. Mana sama? Pakai kaki turbo. Kecil, Lamborghini besar. Hello. Bro. Sorry lah. Sorry lah. Bukan saya orang yang awak nak scam. Saya dah tahu nama dah. Cuma saja saya nak ajak bohong lah. Nak tengok